あはそんなことで通常演習ができるのかこの若い将校が戦闘協議を無視するものですから自分は長官の作戦計画通りそして米軍が新鍮湾から撃って出ると同時に我々のこの空母を差し向けたというわけですそれで 米軍の部隊は新島から向かったのではなくミッドウェイの北東で待ち伏せしていたのです機動部隊がミッドウェイを爆撃している隙に米軍は日本軍のスクーボを3隻米軍が我々の作戦行動を読んでいない限りそのような攻撃はありえんだろう D.D.TVKP Hai, ohayo. Ha -ha. anda sedang menonton Menengah Atas di detik TV KPM bersama dengan saya Sean Stevens selaku pengacara anda. Tadi kita cakap bahasa Jepun kan? Tapi apa sebenarnya mata pelajaran kita pada hari ini? Sebenarnya adalah sejarah tetapi apa yang kita akan belajar hari ini dan siapakah guru kita untuk hari ini Jom kita tengok profil guru. Dan bersama kita pada hari ini adalah Cegu Ridwan. Hai Cegu, apa khabar? Hai! Hai! Dan untuk hari ini, Cegu kita ada murid bersama kita dalam talian kan, Cikgu? Betul. Okey, siapakah mereka mungkin Cegu boleh kenalkan di mereka kepada kita semua, Cikgu? Hai! Hai! Nama saya Jita Ridwan Baik, itu nama cikgu. Nama cikgu, cikgu Muhammad Ridwan yang tadi kenali GTR Ridwan. Yeah. Okey, tapi bersama dengan kita dekat atas uh, bersiaran hari ini di, di atas talian adalah murid-murid daripada Sekolah Menengah Agama Datuk Kelana Petra Makmur. Kita perkenalkan adik yang pertama adik Iris Arisa uh, dari Sekolah Menengah Agama Datuk Kelana Petra Makmur dan yang kedua adalah adik Anu Naura daripada Sekolah Menengah Agama Datuk Kelana Petra Makmur, Seremban, Negeri Sembilan. Ah, ha, hai semua. Dan apa sebenarnya uh, kaitan gimmick kita pada awal tadi tu dengan apa yang kita akan belajar hari ini? Ah, ha, kalau kita tengok, awal tadi kita cuba untuk uh, uh, menggayakan ha. bagaimana perbincangan yang berlaku di antara pegawai-pegawai tinggi angkatan tentera Jepun ya. ketika mereka cuba Uh, menaluki Asia hmm. dan peperangan di Pasifik ketika perang dunia kedua. Ah ha. okey dan itulah yang kita akan belajar hari ni cikgu. Ya, yeah, yang kita akan belajar hari ini adalah pendudukan Jepun yeah. di negara kita yang bermula dengan ah uh, perbincangan tadi itulah. Ah ha. okey baik cikgu silakan cikgu. Ya, yeah, baik kalau kita tengok Pasca perang dunia pertama, pasca perang dunia pertama, keadaan dunia macam agak aman seketika, tetapi ada pihak-pihak tertentu yang merancang untuk meneruskan penguasaan ke atas dunia. Akibat kalau kita tengok apa yang berlaku ketika ini di Eropah telah pun berlaku revolusi perindustrian, keperluan kepada bahan mentah dan untuk situasi kita di Asia. Antara negara yang telah pun berada di depan negara-negara lain ketika itu adalah Jepun. Ya. Yeah. Jadi Jepun ni dia memang duduk di atas pulau, pulau Jepun ya, pulau itu tak tak sebesar mana pun. Jadi mereka juga mempunyai sumber yang terhad. Apabila mereka mempunyai sumber yang terhad, mereka terpaksa meneruskan perluasan kuasa, melakukan perluasan kuasa untuk mendapatkan sumber bagi memenuhi keperluan pembangunan negara mereka ketika itu. Oh. Ha. Yeah. Jadi kalau kita tengok, eh, Ha, dalam episod kali ini, kita akan belajar beberapa perkara dan kali ini kita akan tengok dulu faktor kedatangan Jepun ke negara kita. Eh. Hmm. Okay, jadi kita tengok. Jadi dengan harapan ya, eh, murid-murid di rumah maupun yang di atas talian, nanti di akhir segmen ini, kita akan dapat menjelaskan faktor kedatangan Jepun di negara kita. Baik, cuba kita tengok apakah yang berlaku eh kedatangan Jepun ke tanah Melayu eh ataupun negara kita lah. Kedatangan Jepun ke negara kita. kita tengok. Serangan Jepun bermula di tanah Melayu pada 8 Disember 1941 eh. Itu di tanah Melayu dan diteruskan dengan Sabah dan Sarawak pada 16 Disember 1941 jarak ada lebih kurang seminggu je. 8 Disember, 16 Disember. Ha. ha, laju kemaraan tentu Jepun ni. Ha, tujuan dia mudah memenuhi keperluan ekonomi dan kepentingan strategik ketenteraan akibat sekatan ekonomi oleh pihak bersekutu. Pihak bersekutu ni ah geng-geng blok baratlah Amerika dan sebagainya eh. Okay. Jadi kita lihat. Jadi untuk mendapat tempat di negara kita di tanah Melayu di Asia Tenggara ketika itu, jadi slogan mereka menggunakan propaganda yang yang boleh dikatakan hebat dan sesuai. Dan sesuai kerana ketika itu tidak ada kuasa di Asia, uh, se uh, khususnya Asia Tenggara uh, yang yang kuat. Yang besar, yang mampu bersaing dengan kuasa-kuasa barat, selain daripada Jepun. Ah, okay. Jepun telah mendahului negara lain. Jadi mereka bertindak sebagai orang yang uh, uh, membuktikan kepada negara-negara di Asia ini bahawa orang Asia boleh berdiri sama tinggi dan sama hebat dengan kuasa-kuasa barat. Jadi slogan-slogan seperti semangat Asia dan Asia untuk orang Asia digunakan oleh Jepun. Oh, ha okay. baru senang Sean. Ha. Baru senang dia datang ke situ kan. Kenapa nak ikut barat? Mm -hmm. Kita kan orang Asia. Kita Asia untuk orang Asia dia kata kan. Kenapa mesti nak ikut dengan barat dia kata yeah. kan. Jadi ini memudahkan mereka mendapat penerimaan yang baik daripada negara-negara yang ditakluki ketika itu. Kemudian propaganda juga bertujuan untuk menanam semangat anti penjajah. Ha ditekan, kan Ha, uh, penjajah datang ni nak nak eksploitasi sumber lah, nak itu mereka begitu mereka begini so ditanamkan juga uh, propaganda propaganda begitu kepada penduduk di Asia Tenggara ketika itu supaya memudahkan lagi penguasaan mereka apabila penduduk sendiri pun telah menolak uh, kependudukan Inggeris ataupun Barat di negara-negara yang terlibat ketika itu eh terutamanya yeah. dalam kali ini kita bincangkan negara kita eh. Jadi bila dia dah kata dia bawa untuk diri sendiri, mm -hmm. saya datang, saya kata Sean, kita buat untuk kita Sean. Jangan jangan ikut orang lain. Yeah. Ha, kemudian saya pun kata, Sean jangan ikut dengan dia tu. Dia tu nak gunakan kau dia Sean. Ha. Jadi secara tak langsung Sean mesti akan melihat saya sebagai orang yang menunjuk jalan kepada Sean. Ha, ha. Ah yeah, yeah. Jadilah superhero kat situ. Jadi mm. Ini si silaura. Semua orang suka dengan superhero kan? Mm -mm. Semua orang suka dengan superhero. Jadi ini yang digunakan. Digunakan sepenuhnya supaya negara-negara yang nak dikuasai ketika itu... Negara-negara yang nak dikuasai ketika itu akan secara langsung... Pertama, bekerjasama mm -hmm. dengan mereka. Kononnya bekerjasama untuk me, uh, me, me, mengusir uh, penjajah yang sedia ada. Okay. Uh, dan bila penjajah sedia ada telah diusir dan mereka akan berada bersama-sama dan ketika itulah mereka akan mengeksploitasi. Ah, baik, kita lihat seterusnya. Okay, jadi antara punca macam saya sebut awal tadi, ianya yeah. adalah bagi memenuhi keperluan uh, kemajuan di negara Jepun sendiri ketika itu, Jepun mengeksploitasi bahan mentah untuk keperluan industri kesan pembaharuan Meiji dan operasi ketenteraan Jepun kalau kita ingat kalau kita tengok secara langsung semua orang tahu bahawa Jepun dengan tentera samurai dia dan sebagainya kan ya. ah, tetapi ketika zaman meji ah, mereka mula pakai mereka dah tak pakai kimono lagi hmm. ah, mereka mula pakai macam cikgu ni ah. ah, oh, ah, okay. macam ni dia pakai ya. ah, eh jadi dia dah mula pakai blazer untuk kemajuan mereka ya. eh. Jepun merupakan sebahagian pembentukan kawasan lingkungan semakmuran Asia Timur Raya untuk kukuhkan ekonomi Jepun. Jadi mereka cuba untuk membuat lingkungan ekonomi dalaman. Sebenarnya ya. waktu ni uh, pihak barat uh, terutamanya Amerika dan sebagainya telah pun merasai ancaman daripada Jepun uh, apabila melihat Jepun mula berkembang dengan sangat baik apabila pembaharuan Meiji berlaku. Ya. Jepun mula menukarkan ibu kota mereka, mereka mula menghantar uh, golongan muda dan bijak pandai ke negara-negara barat, mula menghantar ke Jerman mm -hmm. untuk menguasai engineering ketika itu dan sebagainya dan Jepun mula berkembang. Revolusinya berlaku, mereka mula mempunyai tentera dengan persenjataan berat, mula mempunyai senjata api yeah. dan sebagainya. Jadi, uh, mereka mula rasa tergugat dan negara barat telah pun memulakan embargo ke atas Jepun ketika itu. Oh, okay. Jadi Jepun telah berhadapan dengan kesukaran mendapat sumber, tak dapat kerjasama daripada kuasa-kuasa besar. Jadi, apa yang boleh Jepun buat melainkan kembali kepada Asia menguasai negara-negara yang belum lagi membangun supaya sumber boleh digunakan memenuhi keperluan mereka. Ooh. Baik, itu yang pertama kita tengok. Yang kedua, mereka ada kepentingan strategik ketenteraan. Mm -hmm. Apa yang dimaksudkan dengan strategik ketenteraan ini? Kedudukan strategik negara kita. Ha, negara kita seperti mana yang kita tahu kalau sebelum ni belajar kita tahu bahawa negara kita ni duduk di selat melaka di tengah laluan perdagangan di antara timur dan barat ya. ini menyebabkan sebenarnya sekiranya Jepun dapat menguasai Asia Tenggara khususnya negara kita dia akan duduk di tengah-tengah laluan hmm. dan sudah pasti mereka akan menguasai perdagangan embargo tidak boleh dilakukan ke atas mereka sebab perdagangan yang nak dilakukan antara timur dan barat mesti melalui mereka kalau mereka menguasai tanah Melayu. Ha, itu yang dikatakan kedudukannya strategik. Ha, nampak? Menguasai Singapura, membuka laluan penguasaan telaga minyak di Sumatera, penguasaan di Pulau Borneo dan menjayakan penaklukan di Pulau Jawa. Nampak? Semua kawasan-kawasan yang ada di situ. Betul-betul ha, dekat tengah-tengah itu. Ha, memang betul-betul antara timur dan barat. Dan yang timur nak pergi barat mesti lalu kat situ, yang barat nak pergi timur mesti lalu kat situ. Sekarang nak lalu Jepun ada kat situ. Ha, agak-agak buat apa Sean? Iyalah. Betullah. <laughs> <laughs> lah. Apa lagi kan? Ha, yeah. baik. Seterusnya. Okey, kita lihat. Kalau kita tengok tadi, beza dia Semenanjung dengan Borneo Enam hari je. Hmm. Hari ni kita drive pun satu hari sontok eh daripada utara nak sampai selatan. Ah. Ha, tapi mereka waktu tu naik basikal. Lah. Semua ni dapat gambaran Jepun naik basikal kan. Jadi mereka mendarat bermula daripada Patani eh. Uh, bermula daripada uh, Singora, nampak uh, jadi mereka bergerak dan ini anak panah ni adalah laluan-laluan yang dilalui sehingga kepada Singapura ini adalah arah laluan untuk Tanah Melayu. Okay. Uh, kalau kita tengok antaranya di Kuantan ini berlakunya pertempuran antara yang paling dipanggil mengejut, serangan mengejut oleh Jepun ke atas pertahanan. Sebenarnya ketika itu Fozzi, Force Fozzi Force adalah milik uh, uh, British mm -hmm. dihantar untuk uh, memotong kemarahan Jepun di kota baru tapi tak sempat baru je kapal tu ada 12 biji kapal ya. baru je sampai kat Kuantan dia dah kena ambush oleh Jepun oh. Aa, jadi antara kapal-kapal milik British yang hebat ketika tu seperti Repulse dan Prince of Wales ditenggelamkan dalam serangan subuh tersebut paling terbaik ya. paling terbaik serangan tu berlangsung hanya dalam 20 minit 12 buah kapal tu tenggelam wow. dengan serangan mengejut oleh Jepun eh? hebat ketika tu begitu juga dengan Borneo. Ha nampak mereka tak mendarat di Sabah tapi mereka pergi daripada tadi kan daripada Asia daripada arah tanah Melayu. Mereka datang daripada Kuching, mereka terus naik ke Sibu, terus ke Miri, Labuan, Jesselton dan Sandakan. Baik. Okey. Saya rasa mm -hmm. saya, saya dah jelaskan cukup kan. Saya nak tengok yang murid kita dekat atas talian ni dia peka tak dengan apa yang saya kata tadi. Baik, tadi saya ada sebut tentang serangan Serangan Jepun secara mengejut ke atas gerombolan Jepun dan ada ke eh, teratas gerombolan British. Ha serangan oleh Jepun ke atas British. Ada kapal-kapal yang ditenggelamkan. Namakan saya kapal yang tenggelam itu sebut. Siapa ada sebut tadi? Siapa nak jawab dulu? Saya. Ha, saya? Eh, pelahannya Ano. Okey, Ano. Namakan satu kapal Ano? Uh, Prince of Wales. Prince of Wales? Betul. Okey. Lagi? Ada nak cuba yang lain? Iris? Tak nak try ke? Nak bagi Ano je ke? Saya nak jawab cikgu. Nah, ha, apa jawapan dia? Nama kapal tersebut adalah. Repulse. Repulse. Betul. Ini adalah dua kapal utama dalam Force Z Maksudnya tadi. Jawapan mereka betul, Ego. Jawapan itu betul, Sean. Ah, mereka Tepat. dapat apa-apa ganjaran, Kak Ego? Sepatutnya kita kena bagi dia ganjaran. Ya. Hmm, Berapa kita bintang kena bagi kita nak bagi, Ego? Kita bagi dia dua bintang untuk kedua-dua mereka ni. Dua bintang ni. untuk setiap satu murid yang jawab dengan satu. betul. Tanya kepada anda semua. Dan sekarang, Ego, kita akan beri ketika. Kembali semula ke Mendengar Atas di DEDEK TV KPM. Kembali semula menonton Menengah Atas di Dedek KPM bagi mata pelajaran sejarah tingkatan 4 dan tajuknya adalah Pendudukan Jepun. Baiklah cikgu, silakan. Hus. Oop. Baik. Aa, kita teruskan. Okey, kali ini kita akan pergi kepada dasar kependudukan Jepun di negara kita eh, di tanah Melayulah ketika itu eh, di negara kita secara menyeluruhnya. Baik, kita tengok. Jadi dia akan menerangkan dasar pendudukan Jepun di negara kita. Okay. Sebenarnya seperti juga uh, kita berada dalam mentadbir sebuah negara dan ketika itu memang Jepun mentadbir negara kita pun sudah pasti ada dasar-dasar yang dilaksanakan dan ianya adalah bertujuan untuk memudahkan dan melicinkan pentadbiran mm -hmm. selain daripada itu memudahkan Jepun untuk mencapai objektif mereka datang ke negara kita. Okay. Uh, jadi dasar-dasar yang dijalankan, dasar kependudukan Jepun di negara kita dasar pemerintahan tentera daripada Panglima Agong, Jap Japanese Southern Army Kemudian dia dipecahkan kepada tiga dasar iaitu dasar pentadbiran, dasar ekonomi dan dasar sosial. Kalau kita tengok ini memang merangkumi semualah, merangkumi semua uh, struktur yang ada dalam pentadbiran sesebuah negara itu eh. Baik okay. kita tengok yang pertama kita ada apa? Okey, dasar pentadbiran secara umum pentadbiran tentera Jepun perkara yang paling penting mereka telah lakukan kajian yang mendalam terhadap orang Melayu dan raja-raja Melayu. Uh, jadi mereka terus menjalankan dasar berbaik-baik dengan Ha, raja melayu ah ha, dasar terhadap kepimpinan tempatan eh mereka telah berbaik-baik dengan pemimpin-pemimpin tempatan yang ada ketika itu bahkan ada sebahagian daripada pemimpin tempatan yang telah pun bekerjasama dengan Jepun sejak dari awal lagi eh sejak dari awal lagi kemudian dasar ekonomi kalau kalau uh, boleh cuba tanya murid-murid di rumah boleh cuba tanya dengan mak ayah ataupun balik uh, kampung nanti boleh tanya dengan tok nenek pernah dengar tak duit daun pisang Ha, bukan daun pisang tu dibuat duit eh ha, tapi ah ha, pada duit tu ada gambar daun pisang ha cuba kita tengok sikit macam mana rupa duit daun pisang tu syah ha macam tu ha, okey nampak okay, so nampak. itu adalah okay. uh, replika kepada duit daun pisang tersebut ha, macam itulah yang digunakan waktu tu besar eh uh, besar tangan dia punya duit uh, tapi duit ini telah dicetak secara banyak menyebabkan nilainya jatuh ketika itu tapi digunakanlah sebagai mata wang ketika itu eh ya. dan apabila menjelang kepada hujung pentadbiran tentera Jepun ya. di negara kita kita berhadapan dengan catuan makanan dan ketika itu dibekalkan setiap penduduk dibekalkan dengan kad catuan makanan yang mana boleh nak pergi ambil makanan kena bawa kad tu berapa banyak beras yang dimiliki oleh satu keluarga waktu tu ha tu macam yang pada Sean tu tengok ha, macam itulah Kat catuan makanan tu ha ini adalah uh, daripada yang sebenar eh kita ambil daripada muzium dan uh, di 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 laminate kan ha jadi tu adalah kad sebenar nampak kalau nampak tulisan itu nampak tulisan dia tu, tulisan uh, Jepun eh okay, kemudian dasar sosial dasar sosial kita tengok uh, pendidikan eh sikap Jepun terhadap agama Satuan dan penghasilan makanan layanan terhadap penduduk. Jadi pendidikan juga Jepun mula memainkan peranan dalam pendidikan. Mereka tak, tidak menyekat sekolah-sekolah yang ada, proses penyampaian ilmu yang ada. Yalah waktu itu kita faham kita ada sekolah pondok dan sebagainya. Mereka ya. tidak mengganggu, mereka boleh berjalankan aktiviti seperti biasa. Jadi dasar-dasar ini menyebabkan sebenarnya secara tak langsung. Secara tak langsung, jepun agak disenangi, agak disenangi ya. oleh sebahagian penduduk di tanah Melayu ketika itu. Walau bagaimanapun, sebahagian lagi juga berhadapan dengan kekerasan dan sebagainya adalah tak ikut apa yang mereka buat memang kena hukumanlah ah, itu yang okay. menyebabkan kekerasan itu hmm. berlaku. Okey. Jadi kalau kita tengok selain daripada uh, yang disebutkan tadi, ada beberapa perkara lain uh, seperti uh, pengaruh Uh, golongan tentera yang disebutkan tadi. Mungkin uh, Iris ada nak kongsikan dengan kita tentang pengaruh golongan tentera ni? Hey Iris, saya nak kongsikan. Okey. Teruskan Nora. Pada abad ke-20, Jepun mempunyai angkatan tentera paling moden di Asia. Uh -huh. Jepun semakin agresif apabila golongan tentera menguasai politik pada tahun 1932. Mhm. Golongan tentera berpendapat bahawa masalah ekonomi Jepun boleh diselesaikan melalui penaklukan kawasan yang kaya dengan bahan mentah dan boleh menjadi kawasan pasaran. Pada Oktober 1941, General Hideki Tojo menjadi Perdana Menteri Jepun dan mengheret Jepun ke kancah perperangan. Hmm. Jadi, itu adalah penguasaan tentera Jepun. Apabila pentadbiran di Jepun hmm. dikuasai oleh golongan tentera. Jadi, mereka ini memang agak keras dan tegas yeah. dalam menyelesaikan masalah. Macam yang saya beritahu awal tadi, Jepun telah dikenakan embargo oleh negara-negara besar. Jadi, yeah. untuk menyelesaikan masalah ini, mereka cadangkan kita mesti menguasai negara lain untuk dapatkan sumber mereka bagi mengisi keperluan di negara Jepun sendiri. Hmm. Baik, kemudian kita ada satu faktor lagi iaitu apa dia Iris? Orde Baru Orde Baru Asia Cegu Baik ha boleh kongsikan dengan kita Harris Di bawah pengaruh tentera dasar luar Jepun terarah kepada matlamat mengembangkan kuasa mewujudkan kebebasan ekonomi dan menentang imperialisme barat Jepun mewujudkan Orde Baru di Asia Timur yang merangkumi Jepun Korea China dan Manchuria ke dalam satu blok ekonomi Orde tersebut kemudiannya dikembangkan ke seluruh Asia Hmm, order baru. Maksudnya kalau kita boleh sebut mungkin satu bentuk pemerintahan baru ya. yang menggabungkan Jepun, hmm. Korea dan China ah. di bawah satu unit pentadbiran oleh Jepun sebagai lingkaran kemakmuran ekonomi yang diketuai oleh Jepun ketika itu. Nampak hmm. ha, hebat mereka dalam menguasai. Kemudian, apabila mereka berjaya menguasai kawasan tanah tadi barulah dibawa ke seterusnya di Asia Tenggara kerana nak menguasai negara kita tadi tanah melayu kerana nak kuasai laluan perdagangan di antara timur dan barat jadi kalau kita tengok seterusnya kita disebabkan oleh apa yang dikongsikan oleh Iris dan Anu tadi, maklumat tu tentera tadi eh tentera itu telah menyebabkan dibawa ke tanah melayu kemudian di tanah melayu kalau kita tengok, model yang dibuat di atas tadi menggabungkan Korea China dan Jepun di bawah satu pentadbiran dia bawa ke Asia Tenggara, buat benda yang sama. Tanah Melayu bergabung dengan Sumatera mm -hmm. untuk membentuk kawasan pertahanan khas. Yang diletakkan di bawah pentadbiran tentera Jepun ke-25 berpusat di Singapura. Ini yang kita katakan awal tadi. Eh? Yeah. Dia nak kawasannya di situ. Letak tentera di situ supaya dia tak tergugat. Tujuan dia adalah mereka duduk di tengah-tengah laluan perdagangan timur dan barat. Sumatera diletakkan di bawah tentera Jepun berpusat di Bukit Tinggi. Tanah Melayu diletakkan di bawah tentera Jepun berpusat di Taiping. Singapura, Shonan Pulau Cahaya Selatan diasingkan sebagai pusat pentadbiran. Kemudian, Tanah Melayu dikenali sebagai Malai Baru. Dia tak sebut Tanah Melayu. Eh? Kemudian, Sarawak, Sabah, Brunei digabungkan menjadi satu unit pentadbiran dikenali sebagai Kitab Borneo dan diketuai oleh Gabno General. Ha, itu dia punya Takbiran tentera Jepun tadi nampak semuanya diunitkan dan dikhususkan ada penghususan kerja dan ada penghususan yang tentu tertentu di dalam petakbiran tersebut demi melicinkan petakbiran. Ya. kedua Jepun mengiktiraf kedudukan Raja Melayu ha ni yang saya kata tadi dasar mereka berbaik-baik eh ya. ha mengiktiraf kedudukan Raja Melayu sebagai ketua adalah hal agama adat dan orang Melayu eh Islam dan adat Melayu diberi pencen sebelum perang ha eh kedudukan sultan di negeri masing-masing di bawah penguasaan gubernur Jepun Ha, dia tak ambil alih tak boleh sultan teruskan. Ya. Ha tapi kita kerja sama-sama dia -sama, ah. kan. Ha, okay, pengiktirafan dibuat semasa persidangan raja-raja Tanah Melayu dan Sumatera di Singapura pada Januari 1943. Ha nampak. Kemudian dibagi pula lagi peluang kenaikan pangkat kepada pemimpin tempatan. Dan ini seperti tadi, Dia dah takal raja-raja Melayu, hmm. sekarang dia tangkap pula pemimpin-pemimpin tempatan bukan tangkap yang tangkap, maksudnya pengaruh supaya mengikut mereka. Jadi boleh bekerjasama dengan baik. Ya. Ha bagi pangkat Ha, jadi tujuan untuk mengatasi kekurangan pegawai dan mendapat sokongan penduduk ha, nampak dan lebih mudah untuk mereka mentadbir kerana mereka dapat kerjasama daripada ketua-ketua tempatan. Yeah. Ha, eh. Jadi penubuhan Institut Latihan Kepimpinan Muda, ha, Kuakurenjo untuk melatih dan menanam semangat memperjuangkan cita-cita politik penduduk tempatan. Jadi waktu inilah munculnya pertubuhan-pertubuhan seperti Kesatuan Melayu Muda dan sebagainya. Mm -hmm. ha, eh? Jadi eh. kita tengok apa lagi yang ada? Apa lagi yang dibuat? ekonomi kawalan. Seperti mana yang kita tahu, memang Jepun mentadbir tanah Melayu dalam tekanan ketika itu kerana tekanan daripada pihak barat yang melakukan embargo ekonomi ke atas Jepun secara total ketika itu. Wow. Ha, jadi, memperkenalkan rancangan pengelolaan 5 tahun untuk bangunkan industri tempatan. Macam macam selalu kita dengar, kan mesra telinga pula, perancangan 5 tahun, hmm. ada tak agak-agaknya lebih kurang macam negara kita hari ini? Ah. Hmm, bukankah rancangan Malaysia juga 5 tahun? mungkin ke daripada mungkin. model yang sama mungkin ha nampak eh memastikan penggunaan optimum peralatan dan kemudahan sedia ada jawatan kuasa penyelidikan bahan mengawal selia pelupusan barangan tak boleh lupa sedia, suka-suka mungkin ada yang boleh guna kita pakai ya. yang ada elok lagi kita guna secara optimum jangan berlaku pembaziran sebab ya. kawalan tadi eh mata wang depot dikenali sebagai wang pokok pisang yang ditunjukkan tadi ya. dan digunakan menggantikan mata wang yang digunakan oleh british uh, British sebelum tu dah bawa mata wang dia. Hmm. Ha, kemudian Jepun datang pun bawa mata wang dia. Ini memudahkan urusan-urusan uh, dia. Kemudian pendidikan. Di bawah dasar sosial, yang pertama ditekankan adalah pendidikan. Tutup sekolah Inggeris dan Cina. Sistem sekolah Jepun dikenalkan untuk bentuk semangat persaudaraan sejagat. Bagi capai teknologi industri, tingkatkan disiplin dan terap nilai Jepun. Ah, ha, nampak macam dia, dia dia utamakan pendidikan tu tapi dekat hujung tu menerapkan nilai Jepun. Ha, kalau tanya dengan Datuk Nenek kita mungkin diingatlah waktu tu baru pergi sekolah kena berdiri menghadap bendera pagi-pagi menyanyi kan lagu Jepun. Mm -mm. Ah ha, ini kita buat lagu negara aku. Yeah. Pada ketika tu lagu Jepun eh. Jepun berusaha untuk memupuk nasionalisme Asia dan hapuskan pengaruh barat dan menanamkan kesetiaan kepada Jepun. Ha, nampak pendidikan memang digunakan sepenuhnya untuk menukar arah kiblat yang ada dalam penduduk tanah Melayu ketika itu daripada tanah Melayu hmm. supaya mengarah kepada Jepun. Hmm. Ha eh. Ha kemudian tapi pada masa yang sama Jepun tak kacau agama Islam dan adat istiadat orang Melayu. Ya. Ha teruskan, tak ada masalah. Yang penting disiplin dan kesetiaan kepada Jepun. Itu yang paling utama. Okey, jadi kelas pengajian Al-Quran, sekolah agama diteruskan dan majlis ugama dibentuk ketika pentadbiran Jepun. Ha. Nampak? Persidangan agama diadakan di Singapura dan Kuala Kasar. Masjid digunakan untuk menyampaikan titah sultan. Bagus juga. Ha, dan kalau kita tengok benda ni macam-macam ada sehingga hari ini di negara kita kan institusi majlis ugama Islam dan sebagainya masih yeah. ada sehingga hari ini. Okey, itu untuk agama. Kemudian catuan makanan. Okey, memperkenalkan ordinan kawalan barangan dan bahan penting. Itu uh, tadi, ah uh, kat catuan makanan tadi tu, ambil beras, ada sukatannya. Keluarga ada 10 orang, banyak ni beras yang dia boleh simpan. Keluarga 3 orang, banyak ni beras yang dia boleh simpan. Uh, kalau boleh uh, campur dan sebagainya, Dapati lebih. Ah uh, ketika itulah berlakunya bermacam-macam tekanan. Ah mm -hmm. uh, eh keprihatinan hidup jadikan duduk kreatif, hasilkan ciptaan baru bahasaskan bahan tempatan. Nah itu yang jadinya waktu tu uh, apa uh, zaman ubi kayu uh, uh -huh. kan makan ubi kayu uh, macam apa biji getah. Ya. Yeah. Uh, biji getah dia buat tempe. Mm -hmm. Kita tahu ini tempe daripada soya kan. Uh -huh. uh, tapi waktu tu dia buat tempe daripada biji getah. Oh. Untuk nak makan, dia tak ada makanan. Uh, ah yeah. tak ada makanan eh? uh, saya tak sempat makan tempe biji getah lah tapi uh -huh. sambal daripada biji getah saya benar makan. Oh benar. Pernah? pernah makan. Oh, okay. uh, sedap. Uh, eh sedap. Baik. Kemudian layanan. Ha, orang Melayu dan pribumi. Orang Melayu dan pribumi layanan baik kerana bekerjasama dengan Jepun. Ha, nampak? Ini memang berlaku ketika itu. Dah tadi berbaik-baik dengan orang tempatan. Dah berbaik-baik dengan Raja Melayu, dengan pemimpin tempatan. Supaya mereka boleh mentadbir dengan licin dan berkesan. Ha, tidak ada penentangan. Kurang penentangan. Eh? Kurang hmm. penentangan. Eh? Ha, walau bagaimanapun, orang Cina mendapat layanan yang kejam kerana pemusuhan ketika perang di Cina-Jepun. Ah. Ha, eh? dan semua kaum sesara dalam pengalaman pahit akibat kekejaman Jepun. Ah ini yang saya kata tadi membawa kepada uh, sepertiga terakhir pentadbiran Jepun, mereka berada dalam keadaan yang sangat terdesak, sangat tertekan sama ada nak mengekalkan uh, penguasaan mereka atau mereka balik saja atau mereka terpaksa berperang dalam keadaan mereka dalam kekurangan sumber. Yeah. Uh, jadi tekanan itu disalurkan kepada penduduk tempatan yang mungkin mula menentang. Nanti kita akan tengok penentangan-penentangan uh, yang berlaku baik Ha, jadi sebenarnya yeah. Kalau kita tengok Fasa pentadbiran tentera Jepun Di negara kita Dibahagikan kepada beberapa peringkat okay. Peringkat yang pertama Mereka datang dalam keadaan yang baik Walaupun dengan menggunakan tentera Dan serangan mereka hanya terarah kepada pertahanan Inggeris Tetapi tidak kepada penduduk tempatan yeah. Mereka mula mentadbir Mula berbaik-baik dengan pemimpin tempatan, memberi kedudukan yang istimewa kepada Raja-Raja Melayu, melayan pemimpin-pemimpin tempatan dengan bagi kenaikan pangkat, gaji dan sebagainya uh -huh. untuk membantu mereka dalam pentadbiran. Menjelang fasa ketiga, tekanan daripada pihak musuh mereka iaitu British uh -huh. dan juga tentera-tentera pakatan dengan Amerika Syarikat menyebabkan mereka mula tertekan dan di sinilah kekejaman-kekejaman semakin memuncak. Mungkin sebelum tu tak ada, tapi ha. sebelum tu taklah banyak sangat. Yeah. Ha, tapi mungkin dah bawa ujung tu tekanan tinggi, mereka mula memuncak sehingga membawa kepada kekejaman-kekejaman yang macam Macam tadi lah kata, biji getah buat tempe mm -hmm. untuk makan. Dah tak ada benda makan dah. Ya. Yeah. Dah tak ada makanan lain lagi dah. Mm. Baik. Kalau kita tengok tadi. Ah ha. dan Iris melakukan perkongsian yang baik dengan kita ya. berkaitan dengan maklumat yang diberikan. Ha ya. mari kita tengok. Adakah mereka memberi tumpuan kepada apa yang kita ajar? Okey. Ha itu tadi adalah dia punya pembacaan awal. Ya. Mungkin mereka jumpa yalah sekarang maklumat di hujung jari. Uh -huh. ha, tetapi kita tengok adakah dia beri perhatian kepada apa yang kita ajar. Baik, saya nak tanya. Saya nak tanya kepada uh, murid di atas salian dan murid yang di rumah mungkin boleh cuba untuk menjawab, boleh cuba untuk jawab ha, soalan ni. Kenapakah Jepun memperkenalkan kad catuan makanan seperti yang Sean tunjukkan tadi. Tunjuk sikit Sean kad, okay, kad catuan yes. makanan tadi. Ha kenapa Jepun okay. memperkenalkan kad catuan makanan ini? Ha siapa nak cuba jawab? Saya nak jawab cikgu. Ya, teruskan Idris. Pentadbiran Tentera Jepun memperkenalkan Ordinan Kawalan Barangan dan Bahan Penting untuk mengawal bekalan barangan akibat kekurangan makanan. Catuan makanan dikuatkuasakan untuk mengawal penjualan barangan keperluan asas seperti beras, garam dan gula. Pentadbiran Tentera Jepun juga menggalakkan penduduk menanam bahan makanan sendiri melalui kempen Tambah Lebih Banyak Makanan untuk mencukupkan makanan dalam negeri. Hmm tego ya berdasarkan apa yang iris kongsikan tadi uh -huh. saya tepati bahawa keparitan hidup menjadikan penduduk negara kita lebih kreatif dalam kehidupan mereka berdikari dan menghasilkan ciptaan baharu berasaskan bahan tempatan untuk kelangsungan hidup seperti menghasilkan tempe dan biji getah mhosu hmm. bagai jom amin kainu consian ya lengkap tapi saya rasa saya terpaksa bagi bintang lebih sikit dekat Iris sebab dia volunteer dulu. Oh okey. Ya yeah. yeah. dulu angkat tangan. Saya nak kongsi jadi kita bagi dekat Iris 2, yeah. kita tetap bagi dekat Ano ha? atas respon dia kita yeah. bagi dia satu bintang yeah. untuk Ano dan dua bintang untuk Iris. Okey, ha. tanya kepada anda semua dan sekarang kita akan berehat seketika dan kembali semula ke mendengar atas Di Didi TV KPM. Bilik TV KPM anda sedang menonton menengah atas di Direct TV KPM bersama dengan saya Sean Steven dan juga Cikgu Ridwan bagi mata pelajaran sejarah tingkatan 4 pendudukan Jepun. Baik Cikgu, silakan. Baik, kita sambung. Kalau kita lihat hmm. Jepun datang dalam keadaan yang agak baik, ya. agak baik. Okey, tidak ada pertumpahan darah sangat. Mereka datang mendarat uh, di di bahagian utara Tanah Air, hmm. kemudian bergerak ke selatan, kemudian menguasai sampai ke uh, Borneo dan sebagainya. Walau bagaimanapun, kedatangan yang uh, dalam keadaan yang agak baik ini tadi ya. tetap uh, melalui uh, mereka punya angkatan tentera. Okay. Ha, mereka datang dalam bentuk ketenteraan mereka... ...dan ketika itu, tanah Melayu berada di dalam pertahanan milik British. Mm -hmm. uh, jadi, adalah tak masuk akal kalau tidak ada penentangan yang berlaku... ...ketika Jepun datang. Uh, jadi, untuk kali ini kita akan tengok uh, perjuangan rakyat... ...menentang pendudukan Jepun yang bermula dengan ketika Jepun mendarat... ...untuk menaluki tanah Melayu yang mana kita tahu ketika itu antara yang paling popular disebut-sebut adalah legenda Lieutenant Adnan Saidi yang mana dia telah mengetuai regiment askar Melayu yang pertama yang semua kita tahu pertahanan terakhir mereka di Bukit Chandu eh yeah. di Bukit Chandu. Jadi uh, bersama-sama dengan Lieutenant Adnan Saidi ketika itu adalah batalion battalion kedua regiment askar Melayu uh, dan juga uh, Lieutenant Ibrahim Uh, ataupun kalau kita tengok dalam dalam filem Lesnat 6 tu dia panggil ngah. Ah hmm. uh, dia panggil ngah eh. Ah yeah. uh, dia panggil ngah uh, dalam dalam itulah. Okey jadi uh, pertempuran berlaku untuk menyekat kemaraan Jepun ketika itu yang berundur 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 dan serangan terakhir adalah di Bukit Chandu berjaya bertahan untuk satu tempoh tapi akhirnya tumpas dan ini menandakan penguasaan Jepun secara penuh di tanah Melayu ketika itu. Ya. Yeah. Eh? Kemudian, kita juga berhadapan dengan penentangan-penentangan uh, yang lain. Okay, kalau kita tengok, uh, selain daripada tiga nama uh, anak Melayu tadi, uh, juga kita kena faham bahawa Regimen Askar Melayu ini tadi ditubuhkan di bawah pertahanan British. Jadi, sudah pasti ada pegawai tentera British yang terlibat di dalam uh, pasukan tersebut. Seperti Percival. Uh, Lieutenant General Percival, Paklima Pemerintah Tentera British di Tanah Melayu. Uh, jadi, dialah uh, antara orang yang menyokong kuat penubuhan Regimen askar Melayu diraja eh Raja Muda askar Melayu diraja. Ah kemudian kita ada Kopra Yakub yang akhirnya dianugerahkan pangkat military medal atas keberanian dalam tempuran dengan tentera Jepun di Pasir Panjang. Di Pasir Panjang eh pertempuran yang dikategorikan agak panjang dan sangat dramatik ketika itu eh. Ya. Okey, kemudian Pertahanan-pertahanan yang lain. Ha, eh. Dalam penentangan ini, dua batalion regimen askar Melayu terlibat dalam pertahanan tanah air ketika serangan Jepun. Ha, jadi keberanian dan keperwiraan mereka memang tidak dapat disangka lagi. Jadi ini adalah uh, uh, penentangan awal, yang paling awal. Ha, tidak ada penentangan lagi sebelum daripada ini. Inilah penentangan daripada penduduk tempatan yang pertama sekali. Hmm. Ha, kenapa kita panggil daripada penduduk tempatan? Sebab ianya adalah daripada Regimen Askar Melayu yang diketuai oleh anak Melayu dan pasukan itu terdiri daripada orang Melayu uh, keseluruhannya, secara keseluruhannya. Eh. Okay. Kemudian kita ada lagi. Ah, ha, kita ada MPAJA. Okey, yang ini berlaku setelah Jepun menguasai dan mentadbir di Tanah Melayu. So, MPAJA dulu waktu sekolah nak menghafal MPAJA ni apa nama penuh dia? Eh? Malayan People Anti-Japanese Army. Ha, sebut sekali lagi. Malayan People Anti-Japanese Army atau singkatan dia MPAJA eh. Okey. Uh, jadi MPJA ni okey telah tubuhkan okey PKM ketika itu telah tubuhkan pasukan gerila untuk menentang Jepun PKM ya eh, komunis Melaya Uh, telah tubuhkan pasukan gerila untuk menentang Jepun. MPJA ditubuhkan selepas PKM bersetuju mewujudkan pasukan sukarela yang dilatih oleh British. Nampak? Walaupun kita sebut situ tadi komunis, tapi rupanya ketika ini ada kerjasama dengan British. Yeah. Uh, sebagai pasukan sukarela eh, dilatih oleh British. Kemudian 165 anggota PKM diberi latihan di sekolah latihan khas di Singapura untuk sabotaj dan perang gerila terhadap Jepun. Uh, Jid dilatih, ada pasukan dia dilatih untuk uh, serang secara gerila eh bawah tanah sabotaj dan sebagainya eh jadi bentuk pasukan gerila yang menjadi asas pembentukan 8 regiment MPAJA ada 8 regiment MPAJA baik jadi MPAJA tadi ha seperti kalau kita tengok tadi penentangan oleh regiment askar Melayu yang diketuai oleh Lieutenant Anan Saidi juga satu satu rentetan penentangan yang agak panjang begitu juga dengan MPAJA uh -huh. yang mana akhirnya MPAJA bekerjasama dengan Force dengan Force 136, MPAJA dan Force 136 mewakili tentera British telah mengadakan perjanjian kerjasama melawan Jepun. MPAJA mendapat bantuan senjata ubatan Force 136 tadi menjadi macam-macam jambatan lah antara British dengan MPAJA. Ha, salurkan senjata, salurkan maklumat dan sebagainya untuk menyerang Jepun. Dan pada masa yang sama MPAJA juga bekerjasama dengan parti Kuomintang eh Kuomintang gerila Cina yang dikuasai oleh nasionalis daripada parti Kuomintang menentang Jepun di utara tanah Melayu eh kemudian menubuhkan Overseas Chinese Anti Japanese Army eh tentera bintang 1 eh? ini adalah rentetan daripada uh, uh, pertemuan Jepun di tanah besar Cina yeah. uh, tu sebab dia kata overseas ha. uh, eh? daripada luar dia ada uh, dia punya hubungan dekat situ eh kemudian gerila KMT setuju bekerjasama dengan MPAJA, PKM bagi menentang Jepun. Eh? Seterusnya, kita tengok semua ni terlibat untuk menentang Jepun. Maksudnya mereka terlibat dalam penentangan ketua dia, ha, kepala dia dalam proses ni adalah MPAJA, telah menyatukan tadi KMT, ha, Komintang tadi dan Force 136 dan membentuk satu gerakan ha, tentera gerila untuk menentang nyerang Jepun. Okey, Force 136. Tadi kita ada sebut Force 136. Okey, Force 136 ni sebenarnya kalau kita tengok dalam cerita Piramdi tu ni cerita saja Hasan tu ada disebut Force 136. Yeah. Yang selamatkan Piramdi lepas dia dah dia dah kena serang, cari air kat dalam hutan tu kan. Mm -hmm. ha, itu adalah Force 136 eh. Okey, British menubuhkan South Asia, command Siap berpusat di Colombo. Ha. Colombo ni kat Sri Lanka. Ah, ha, Kolombo ni Sri Lanka. Jangan, jangan ingat Colombia, eh. Kolombo Sri Lanka. Eh. Okey. Okey. Dan bentuk unit khas Fasa 36 dan anggotanya dilatih di India, Sri Lanka nampak Fasa 36 memang bawa ke sebelah sana eh. Okey, jadi ada ada orang tempatan yang menganggotainya iaitu Meja Tunku Mahmud Mahidin. Ha, kemudian kita ada Lieutenant Tunku Yusof, Tunku Yaakob, Kapten Ibrahim Ismail dan Lieutenant Osman. Tengku Muhammad Jiwa. FAS 136 dan Gerila Melayu berkerjasama menentang Jepun dengan menjalankan aktiviti rahsia seperti mengumpul maklumat, melakukan sabotaj, sebar propaganda dan melancarkan operasi zipper. Serangan besar-besaran tawan tanah Melayu semula pada 1945 dan pada masa yang sama tahun 1945 akhirnya Jepun menyerah kalah. Ha, jadi atas Uh, banyak faktor serangan daripada dalam, daripada luar, peperangan di Pasifik dan sebagainya. Mm -hmm. Akhirnya Jepun menyerah kalah pada tahun 1945. Tapi kita tak sampai ke situ lagi. Kita masih dekat tengah penguasaan Jepun lagi. Eh? Ya. Yeah. Kita tengok seterusnya. Okey, ini uh, kita tengok. Ini adalah antara regimen-regimen yang diwujudkan ketika itu oleh FAS 136. Nampak? Yang mendarat di Hulu Perak, Askar Melayu Setia di tubuhkan tadi, kita ada regimen Askar Melayu. Mm -hmm. Sekarang kita ada Askar Melayu Setia. Uh, Bantu pegawai daerah Greek. Uh, nampak? Ada orangnya. Force 136 Pahang. Okey eh Wataniah Pahang. Uh, jadi gerila Wataniah Pahang ditubuhkan dengan bantuan penolong pegawai daerah Raub juga. Uh, nampak. Jadi pegawai daerah ketiga itu memainkan peranan. Ya. Yeah. Uh, eh pemimpin-pemimpin tempatan memainkan peranan. Jadi kalau kita tengok tadi Jepun bekerjasama dengan pemimpin tempatan, maka kita dapat faham kat sini ada pemimpin tempatan yang bekerjasama dengan Jepun, ada pemimpin tempatan yang uh, bekerjasama dengan British untuk menentang Jepun ketika itu ketika itu eh okey lagi kita ada apa lagi ah ha, selain daripada pasukan-pasukan yang ada selain daripada pasukan-pasukan yang ada eh kita juga berhadapan dengan penentangan-penentangan oleh individu contoh okey penentangan individu okey kita tengok siapa dia ni ha ah, Guchan Singh Guchan Singh siapa dia ni dia ni polis dia ni polis eh anggota polis sebelum pendudukan Jepun Ini ni Jepun kalau kita faham British memang agak terkenal dengan uh, pasukan tentera upahan Punjabi. Ah, yeah. Sehingga waktu berperang dengan Jepun pun Masih lagi British menggunakan khidmat pasukan tentera Upahan Punjabi eh. Aa, Jadi mungkin uh, Guchan Singh ni adalah salah satu Daripada anggota polis sebelum pendudukan Jepun Menyebarkan salah propaganda Nampak dia tak boleh berperang secara gerila Gunakan secara mungkin kalau sekarang Dia guna media sosial lah kot kan letak yeah. post dekat Facebook ke dekat mana kan. Mm -hmm. ha, jadi waktu tu tak ada. Waktu tu zaman internet jadi dia gunakan menyebarkan risalah dan propaganda. Mungkin dia buat ha, macam propaganda-propaganda yang ada dekat belakang Sean tu. Ha tapi yang tu milik Jepun tapi ni mungkin milik British. Eh? Jadi kita tengok misalnya dia ada serterator dan berkesan, meruntuh penduduk tentang tas benar, ha, buat sidang akhbar, ha, buat sidang akhbar. Kemudian akhirnya dia ditangkap oleh Kempitai. Aa, kerana dikhianati. Ha, kapital itu apa? Aa, mungkin boleh cuba cari kapital itu apa. Eh? cuba mula-mula di rumah cari. Baik. Ada juga ha, Sibir Kai Gatsu. kita tengok eh, nama dia ini siapa? Aa, dia ini adalah jururawat. Juga sama macam polis tadi. Ha, nampak apa yang dia buat? Uh, Abner Clement okey dia buat apa uh, buka klinik kat Ipoh uh, kemudian memberi bantuan ubat dan perubatan kepada gerila anti komunis ah, tadi yang gerila tadi mana? tadi kita ada FOS 136 mm -hmm. kita ada uh, yang lain-lain tadi kan yeah. yang dengan MPAJE dengan apa semua tadi yeah. uh, jadi mereka dapatkan bantuan perubatan daripada ah uh, jururawat ni uh, dia juga menyembunyikan radio untuk berkongsi maklumat uh, tapi akhirnya ditangkap terbongkar semasa dalam tahanan mereka diseksa akhirnya suami dia Uh, meninggal dunia eh meninggal dunia pada Jepun menyerahkanlah si dibebaskan dan dibawa ke Britain untuk rawatan so dia warga negara Britain lah selepas itu hmm. eh mm. kita ada apa lagi ha yang ini menarik tadi kita cerita kat tanah Melayu sekarang kita pergi kepada Sabah dan Sarawak kita tengok di Sarawak kita ada operasi semut Okay, operasi peninjauan oleh unit khas Z Australia. Unit khas Z Australia. Aa, kempen tentera bersekutu menentang Jepun di Sarawak. Jabatan Peninjauan Perkhidmatan Australia. Aa, kita ada SRD. Kita ada telah mengumpulkan risikan dan melatih orang tempatan. Sama juga. Aa, mereka tak bawa askar yang lain. Melatih orang tempatan. Kerana kalau di Borneo itu lagi dah pula. Keadaan bentuk muka bumi menyebabkan sekiranya memiliki orang tempatan sebagai individu dalam pasukan merupakan satu uh, advantage yang Uh, sangat baiklah. Anggota SRD mendarat di kawasan tengah dan timur laut Sarawak untuk atur penentangan terhadap Jepun serta membuat persediaan pendaratan pasukan bersekutu. Okey, kemudian kita ada nampak kita ada semut satu tadi, kita ada semut dua, semut dua berada di lembangan Sungai Baram, Tutong Barudi dan Brunei. Kita ada semut tiga di seluruh lembangan Sungai Rajang dan semut empat di Bintulu dan Mukah. Maksudnya kita nampak bahawa operasi semut ini dijalankan secara terancang Uh, ada langkah-langkahnya satu persatu eh? uh, Dan kita tengok penglibatan orang Iban dari Rajang uh, Orang Iban daripada Rajang Menyertai SRD ini Memang jadi dia punya booster uh, Booster kepada gerakan ini tadi eh? Kepada operasi ini Memang uh, Sangat penting Dan akhir sekali di Sabah Kita tengok di Sabah kita ada apa kita ada pemberontakan Jesselton dikenali sebagai pemberontakan Double Thief diketuai oleh Albert Kwok. Kumpulannya Kumpulan yang diketuai Albert Kwok ni juga dikenali sebagai Gerila Kinabalu. nampak waktu ni kalau kita tengok kenapa bentuk gerakan serangan yang ada semuanya gerila gerila gerila. Hmm. Kerana ketika itu kalau kita tengok oleh kerana dasar Jepun tadi telah berjaya menawan Uh, hati yang uh, bukan menawan jadi jadi tawanan eh menawan hati pemimpin tempatan ketua-ketua yang ada jadi maksudnya secara umum di luar mereka ada sebahagian yang menyokong okey ah uh, pentadbiran Jepun tadi jadi apabila ada yang menyokong mereka tak boleh buat secara terang-terangan hmm. nanti ada orang pergi mengadu ya yeah. uh, Jepun uh, ada ada sanalah gerakan ini ini jadi habislah mereka jadi mereka terpaksa buat secara sembunyi-sembunyi dan gerakan secara gerila supaya lebih efektif dan tidak dikesan oleh Jepun. Nah, ha, jadi kalau kita nak, nama Jai Sultan, kalau Jai Sultan tu dekat mana ini? Jai Sultan tu Kota Kinabalu lah. Ah ha, Kota Kinabalu hari Aha, ni. Ha, itu Jai Sultan. Yeah. Tetapi kita tengok gerakan dia sampai dekat mana? Sampai ke Kota Belud, Menggatal dan Tuaran. Jepun bertindak balas melancarkan serangan balas dengan pantas dan kejam. Tahu saja ada gerakan yang nak sabotaj mereka, terus bertindak balas segera eh. Okey, kemudian Albert Kuat menyerah diri dengan harapan dapat menamatkan serangan balas terhadap orang awam. beliau dan 175 anggota dihukum bunuh, dipetagas dan 131 orang dipenjara di Labuan. juga terdapat juga terdapat anti Jepun yang dipimpin oleh Dato Mustafa dan Dato Harun. Okey. Jadi kena faham apa yang cikgu bagi tahu daripada tadi. Ini adalah contoh sebahagian dari penentangan-penentangan yang berlaku. Tidak bermaksud hanya ini sahaja. Hmm. Ada penentangan-penentangan yang lain Ada penentangan dan peristiwa-peristiwa penentangan terpencil yang lain yeah. ha, Mungkin kerana kumpulannya lebih kecil Mereka agak terasing Ataupun mungkin di tempat-tempat yang uh, bukan kawasan-kawasan utama hmm. uh, Dan tidak juga dinafikan Mungkin keadaan geografi ketika itu uh, Bentuk muka bumi Tanah Melayu dan Borneo Mungkin ada kawasan-kawasan pertempatan yang mungkin jauh ke pedalaman yeah. Mungkin juga tidak merasai Yeah. Atau mungkin Jepun tak sampai dekat situ. Jadi mereka tetap hidup seperti biasa. biasa. Jadi tidak ada penentangan ataupun masalah yang berlaku di situ. Mereka tetap begitu sahaja, mm -hmm. Mungkin aa, kerana kita memikirkan tentang bentuk muka bumi ketika itu. Baik, aa, baik. Aa, kita dah bagi tahu semua dari awal yeah. sampai habis tentang penentangan daripada penentangan. Mula Jepun datang, mm -hmm. penentangan ketika Jepun Uh, uh, memerintah yeah. dan penentangan dalam bentuk eh uh, persekutuan, persatuan, ada kumpulan dan penentangan dalam bentuk individu, individu. Yeah. dan berbagai-bagai istilah yang kita gunakan. Saya nak tanya pada murid atas talian. Uh, tadi ada satu singkatan yang saya sebut tadi, MPAJA. Apakah nama penuh MPAJA? Siapa tahu? Saya nak jawab, Cikgu. Ya. Silakan, Iris. MPAJA itu untuk apa? MPAJA ialah Malayan People Anti-Japanese Army uh -huh. iaitu gerakan anti-Jepun yang besar di tanah Melayu. Hmm, MPAJA, Malayan People Anti-Japanese Army yang merupakan satu gerakan besar-besaran uh -huh. yang berlaku untuk menentang Jepun ketika pemerintahan Jepun di tanah Melayu ketika itu. Mana hmm. jawapannya betul, Ego? Ya? Ah, jawapan itu betul. Okey, nak bagi berapa bintang, Ego? Ya? Kita bagi oleh sebab dia respon dengan pantas. Ya. Ah, ha, walaupun loceng dah bunyi, dia respon dengan pantas, ha. kita bagi dia tiga bintang. Tiga bintang. Ha. Hmm, tapi macam tak seronok pula hanya Iris yang cakap kan. Ah, ha, kan? Hmm, cuba kita bagi satu soalan lagi boleh tak? Boleh je cikgu. Kita bagi satu soalan lagi. Baik. Hmm, boleh sesiapa jelaskan saya tentang operasi semut? Saya nak jawab cikgu. Aha, macam tak tahu, tahu je kita mana nak tanya dia. <laughs> Okey, teruskan Anu. No? Operasi semua ialah siri operasi peninjauan yang dilakukan oleh unit Hazek Australia sebagai sebahagian daripada kempen tentera bersekutu menentang Jepun di Sarawak. Operasi tersebut dilaksanakan oleh Jabatan Peninjauan Perkhidmatan Australia atau Australian Service Reconnaissance Department SRD untuk mengumpulkan risikan dan melatih orang tempatan melancarkan perang gerila melawan Jepun. Oh, macam jawapan, ni. Jawapan ha. yang panjang tapi betul ke tak? Igu? Ya, okay. tepat jawapannya. Fozzi disebut, ha? tentera Z disebut dengan jelas dan fungsinya disebut. Ya. Terbaik, terbaik. Berapa bintang? Igu? Kita bagi dia tiga bintang sama macam hari tadi. Tiga bintang juga tanya kepada anda semua dan sekarang kita akan berasa ketika kembali semula ke menengah atas di detik TV KPM. KPM Kembali semula menonton Menengah Atas di Didik TV KPM bagi mata pelajaran sejarah tingkatan 4 bagi tajuk Pendudukan Jepun. Baiklah cikgu, silakan. Hops. Hops. <laughs> Baik, ah keadaan negara selepas kekalahan Jepun tadi kita dah tengok mm. Jepun datang, kemudian dasar-dasarnya, yeah. kemudian kita lihat kepada pemerintahannya yang akhirnya membawa kepada penentangan-penentangan yang berlaku mm. dan ini mendesak sehingga kekalahan Jepun. Dan tempoh ini tak lama, 1941 mm. sehingga 1945. Ah tapi kalau kita tengok daripada cerita yang panjang tersebut sudah pasti berbagai-bagai keadaan yang berlaku dan sudah pasti berlakunya perubahan-perubahan yang ketara ketika sebelum pendudukan Jepun dan selepas pendudukan Jepun yang mana sebelum Jepun kita telah dijajah oleh barat dan sudah pasti keadaan-keadaan semasa ekonomi dan sosialnya adalah uh, uh, lebih terarah kepada barat dan apabila Jepun menduduki kita tengok semuanya telah diubah dan membawa kepada mengarah kepada Jepun. Sebelum kita bincangkan lebih panjang, saya nak tanya kepada murid yang di atas talian. Agak-agak kamu ya, Iris Ano eh, ya? apa yang boleh kamu jangkakan kan? Sekarang ni keadaan tadi dengan serangan gerila ke atas pentadbiran Jepun, dengan Jepun datang dengan tentera bawa naik basikal daripada utara sampai ke selatan sampai Borneo, kemudian melaksanakan pentadbiran-pentadbirannya yang akhirnya berakhir dengan catuan makanan dan sebagainya. Boleh tak? kamu bayangkan. Ha, kongsikan apa yang boleh kamu gambarkan keadaan agak-agaknya tanah Melayu ketika itu selepas Jepun menyerahkanlah. Apa yang ada dalam uh, kamu punya bayangan? Apa yang boleh kamu bayangkan? Hmm. Siapa boleh kongsi? Hmm. Iris, Ano? Cuba bagi satu gambaran. Ya, cuba, cuba Iris. Daripada jangkaan saya, saya rasa keadaan negara semasa itu sangat teruk kerana tiadanya sistem itu mereka hanya berfungsi. Saya juga rasa cikgu masa itu mungkin orang mungkin masa tu orang jahat yang mengambil kesempatan masa tu. Hmm, orang jahat ya. Eh? Mungkin ada orang yang mengambil kesempatan. Hmm, boleh jadi? Anu, Ada apa-apa pandangan agak-agaknya? Macam mana? Tak ada. No idea. Ada ke tak ada? Tak ada. It's okay. kadang-kadang mungkin benda yang tak terjangka. Kita tak dapat nak bayang sebab kita tak ada dekat situ. Yeah. Tapi dengan keadaan semasa ketika itu, hmm. kita kena faham. Selepas pendudukan Jepun, ada beberapa plot lagi berlaku di dalam sejarah negara kita. Yeah. Walaupun tempoh itu singkat, antaranya kita tengok eh. Antaranya kita tengok. Okay, Ketika pendudukan Jepun Jepun telah menanamkan melalui slogan-slogan dan propaganda yang digunakan ketika itu bahawa Asia untuk orang Asia. Orang Asia juga boleh berdiri dengan hebat sama dengan penjajah barat. Orang Asia juga boleh berjaya. Ini adalah sentimen-sentimen yang telah ditanam oleh Jepun. Jadi ketika itu menyebabkan terkembangnya semangat nasionalisme. Kalau bukan kerana Jepun pun, kerana mempertahankan tanah air dari serangan Jepun ketika itu. Sebelum tu tak pernah kena serang? Ya. Yeah. Ha, sebelum tu tak pernah kena serang. Hanya dengan serangan Jepun, ha, kalau kita tengok macam ha, kumpulan Regimen askar Melayu yang diketuai oleh Lieutenant Anand Saidi mereka timbul semangat ha, patriotisma mereka kerana mempertahankan tanah air dari serangan Jepun ketika itu. Yeah. Ha, jadi disebabkan Jepun juga semangat patriotisma itu muncul ah. walaupun bukan di pihak Jepun. Ah yeah. ha, eh jadi kita tengok, pendudukan Jepun berlaku ketika kesedaran nasionalisme mula berkembang. Itu sebab ketika itu mula munculnya pertubuhan-pertubuhan seperti Kesatuan Melayu Muda yang boleh kita sifatkan sebagai parti politik. Dia bukan persatuan bahasa Melayu. Hmm. Ha, tapi dia adalah satu uh, pertubuhan yang boleh kita anggap sebagai pertubuhan politik. Kemudian slogan, macam yang saya sebut tadi. Slogan yang dibawa oleh Jepun menyebabkan uh, patriotisme ini mula muncul di dalam diri terutamanya Anak-anak muda ketika itu eh, yang menekankan kebebasan Asia, menentukan kemajuan dan meningkatkan persaudaraan sejagat. Kesatuan Melayu Muda selari dengan perjuangan nasionalis Kesatuan Melayu Muda. Jadi Kesatuan Melayu Muda ni nak bebas. Mereka memperjuangkan bahawa tanah ini mesti ditakbir oleh kita sendiri. Hmm. Jangan lagi kita mengikut orang luar yang datang mentakbir kita. Jadi akhirnya Kesatuan Melayu Muda bekerjasama dengan Jepun. Aa, dan berharap Jepun dapat memberi kemerdekaan. Waktu itulah diusulkan tentang kemerdekaan aa, Indonesia Raya, menggabungkan Indonesia hari ini dengan Malaysia hari ini, bergabung jadi satu negara yang dipanggil Indonesia Raya. Eh. Aa, kemudian kejayaan tentera Jepun mengalahkan British menyebabkan orang tempatan sedar bahawa orang Asia ni bukanlah hanya untuk dijajah. Kita boleh muncul sebagai satu entiti yang kuat. Aa, eh. Ha, jadi daripada situ bermulalah Perjuangan menuntut kemerdekaan Kerana semangat patriotisme tadi Terutama Jepun membebaskan nasionalisme Melayu Ahli KMM yang dipenjarakan oleh British Jadi kita tengok bahawa KMM telah wujud sebelum itu lagi hmm. Sebelum Jepun lagi KMM dah ada yeah. Tapi kerana mereka ini bersifat Menentang dan mahukan kemerdekaan Mereka telah ditekan Dan ada di kalangan pemimpin mereka telah ditangkap Jadi Jepun berbaik-baik dengan pemimpin Yang ada di dalam tanah Melayu Bebaskan ha, Nampak eh? Jepun beri ruang kepada KMM untuk mendapatkan sokongan masyarakat tempatan, membebaskan kerana tindakan pemimpinnya untuk mereka daripada Jepun. Ha, nampak? Walaupun pada awalnya mereka bekerjasama, tapi akhirnya, akhirnya bukan mereka sebab jadi pengikut Jepun. Tak, kerana mereka mempunyai semangat patriotisme yang tinggi nak membebaskan negara supaya berdiri di atas kaki sendiri, di bawah pentadbiran sendiri. Ha, ini penting. Ha, ini penting kemudian ha Jepun tak nak bagi kemerdekaan kemudian KMM menggunakan taktik baru Giyugu dan giutai menyertai gerakan bawah tanah menentang Jepun walaupun tidak menyertai MPAJA yang sedia ada ketika itu tapi mereka tetap membentuk membentuk gerakan-gerakan yang menjatuhkan Jepun juga ketika itu kerana mereka mahukan kemerdekaan eh kita lihat ada apa lagi Ah, kekalahan Jepun dan pengakhiran perang dunia kedua. Kalau kita tengok antara punca awal perang dunia kedua tadi adalah serangan Jepun ke atas Pearl Harbor dan yeah. kekalahan Jepun pada 1945 menandakan pengakhiran kepada perang dunia kedua itu juga eh. Okey, ha ah, ni bom atom ni semua orang tahu ni. Ha yeah. ah, cerita tentang Amerika menggunakan bom atom pergi bom Hiroshima dan Nagasaki ketika itu eh. Yeah. Ah, jadi selepas ah, Jepun menyerah kalah, Lord Louis Mountbatten, pemerintah tertinggi tentera bersekutu di Asia Tenggara merancang segera mendapatkan tanah Melayu. Tetapi kita perlu ingat keadaan ketika itu bukan sama macam hari ini. Ha, hari ini kita ada kereta api laju, kita ada kapal terbang. Hari ini kita pagi kita ada dekat Kuala Lumpur, petang kita dah boleh ada dekat Kuala Kangsar dan sebagainya. Yeah. Ha, tapi waktu itu tidak. Jadi ada waktu senggang. Bila ada waktu senggang, apa yang berlaku ketika itu? Kita tengok. Eh? Pada 6 Ogos 1945, Amerika Syarikat guna bom atom Little Boy digugurkan ke atas bandar Hiroshima. 8 Ogos, nampak? Dua hari. Eh? Dua hari. Untuk respon tu je Jepun ambil masa 2 hari. Ah ha, 6 hari bulan kena bom, 8 hari bulan kabinet Jepun mesyuarat memutuskan meneruskan perang. Jangan mengalah lagi. Perang. Okey. 9 Ogos hantar Fatman pula. Ah ha, dekat Nagasaki. Ah ha, berturut 15 Ogos nampak 8-9 selang sehari. Maksudnya 6 sampai 9 ada gap. 6 dengan 8 juga ada gap untuk Jepun membuat keputusan eh. Ya. Yeah. Okay, kemudian, daripada 9 sampai 15, hampir 5 hari, Maharaja Hirohito umum Jepun menyerah kalah. Jepun meminta agar Maharaja terus diiktiraf sebagai pemerintah dan dipersetujui oleh bersekutu. Jadi, 2 September, upacara rasmi, pemerintahan terhadap Jepun kepada General Douglas MacArthur. Ha, itu kronologi kepada kekalahan Jepun. Mula-mula ha, tak nak menyerah lagi. Lawan dulu. Kalau kita ha. tengok, waktu ni adalah... Uh, Perang di Pasifik masih lagi berlaku pada kadar yang sangat tinggi dengan uh, Jepun mengeluarkan mereka punya kapal yang paling baik iaitu Yamato ketika itu. Eh. Okey. Kemudian apa lagi yang berlaku? Ah, tentera British kembali ke tanah Melayu. Jadi, apa boleh nak menyerahkanlah tentera British kembali ke tanah Melayu dan di sinilah berlakunya konflik antara yang paling besar iaitu ah, keganasan 14 hari eh. So dalam proses mereka nak balik, Aa, aa, tanah Melayu tidak ada pemerintah tak ada pemimpin ketika itu dan yeah. komunis mula bermaharaja lela cuba mengambil alih tanah Melayu sebelum aa, tibanya British eh sebelum British ha, ini yang berlaku ketika itu kekosongan kuasa politik kekalahan tentera Jepun PKM melalui bintang 3 okay, kemudian menggunakan sebuah mahkamah komunis kendalikan sebuah mahkamah untuk jatuhkan hukuman siapa-siapa ha, yang yang kan waktu Jepun ada mereka teruk kan. Ha, dia ambil peluang ni untuk jatuhkan hukuman pula waktu tu eh. Ah ha, seksa dan bunuh anggota polis. Ha, waktu ni lah berlakunya tu peristiwa balai polis Bukit Kepong tu. Ah okay. waktu ni. Ha, okay. jadi tempoh semua semua ni berlaku dalam masa 14 hari. Ini adalah tempoh yang paling teruk mm. dalam fasa dan ini merupakan kesan yang paling besar dalam uh, uh, rentetan peristiwa. Jepun menakluk Tanah Melayu. Kesan selepas ini meninggalkan kesan yang sangat mendalam kepada pembentukan masyarakat dan sosial di Tanah Melayu. Baik, jadi tadi bila kita dah tengok berlakunya keganasan 14 hari oleh pihak komunis yang mengambil kesempatan untuk ambil uh, tindakan terhadap apa yang berlaku ke atas mereka ketika uh, pendudukan Jepun hmm. uh, sudah pasti tindakan ini tidak akan dibiarkan oleh masyarakat-masyarakat uh, lain yang berada di Tanah Melayu ketika itu. Yeah. Jadi muncullah tindak balas antaranya adalah orang Melayu. Lah. Hmm. Okay, tindak balas orang Melayu iaitu orang Melayu Bersatu uh, apabila Bintang Tiga ancam institusi politik, kekeluargaan dan agama Islam. Mereka mahu melakukan kekecauan ketika itu. Habis tangkap mana pemimpin mungkin ketua kampung yang bekerjasama dengan Jepun ketika pentadbiran Jepun ditangkap, diseksa, dijatuhkan hukuman dan sebagainya. Jadi ketika itu muncullah pemimpin-pemimpin yang sudah pasti berasaskan kepada agama seperti Tuan Haji Bakri Muhammad Saman, Haji Saleh Abdul Karim. Jadi orang-orang ini menjadi ketua kepada kumpulan-kumpulan yang mempertahankan Uh, orang Melayu ketika proses keganasan 14 hari tersebut. Hmm. Okay. Dan sebelum That... kita berakhir uh, pembelajaran kita pada hari ini, mungkin cikgu boleh berikan sedikit rumusan kepada apa yang cikgu dah ajar untuk hari ini. Ha, baik. Rumusan dia mudah sahaja. Mm -hmm. Untuk mencapai negara kita, seperti negara yang kita yang ada hari ini, yeah. apa yang dilalui di dalam rentetan persejarahannya adalah sangat sulit dan sangat berat dan mungkin tidak mampu dilalui oleh generasi muda yang ada hari ini. Mm -hmm. Jadi, hargailah negara kita yang telah ada yeah. kerana untuk mendapatkan negara kita hari ini, bukanlah sikit cabarannya mm -hmm. bersatu, bertoleransi itu. Itulah negara kita dan itulah yang jadikan negara kita istimewa di mata dunia. Wow, okey baiklah cikgu dan bagaimana pula prestasi uh, secara keseluruhan bagi murid kita yang ada dalam talian itu? Oh prestasi murid kita di atas talian memang yeah. di luar jangkaan oh, hari ini sangat wow. baik hmm? memberi respon yang sangat baik dan hmm? persediaan yeah. sebelum masuk kelas mereka terbaik mungkin murid-murid di rumah perlu ikut. Yeah. Ah seperti murid-murid di atas salian membuat hmm. persediaan sebelum setiap kali masuk ke kelas. Ya yeah, betul dan berkenaan pula dengan murid-murid yang ada di antaranya juga yang tengah menonton sekarang sekiranya mereka ingin mendapatkan latihan tambahan ataupun latihan pengukuhan dari mana cikgu? Boleh. Murid-murid di rumah kalau nak dapatkan slide yang cikgu guna, nak dapatkan latihan lebih, yeah. nak dapatkan latihan tambahan untuk memastikan kefahaman dan maklumat ini kekal, bolehlah layari portal sumberku untuk dapatkan maklumat-maklumat ini tadi. Semua ada dekat situ hmm. termasuk slide, latihan dan ada latihan khusus yang Cikgu Jitia letakkan di situ untuk murid-murid di rumah. Okey, terima kasih Cikgu Jitia ataupun Cikgu Ridwan atas perkongsian ilmu Cikgu pada hari ini dan kita akan berjumpa lagi di episod ataupun di kelas yang seterusnya. Bye semua!